Okay. Assalamualaikum uh, <coughs> Boleh dengar tak suara saya? Can you listen to me? Can you hear my voice? Boleh dengar suara saya dengan jelas tak? Ok boleh uh, So uh, Pagi ni kita akan Ok terima kasih Pagi ni kita akan uh, sambung kita punya lecture on share evaluation ya. Yeah. Tapi uh, before that, saya uh, semalam saya dah hantar kepada everybody lah dah, uh, dalam WhatsApp tu on uh, topics eh uh, to be to be covered dalam uh, setiap test ya yeah. dan tentative dates for test 1, test 2 dan test 3. Cuma dalam semalam, maknanya dengan benda tu, uh, hopefully it will help you to prepare for your study lah. Walaupun kita ada syllabus, tapi syllabus tu dia tak detail lah. Ya? Jadi, syllabus tu agak umum. Uh, setiap topik yang dibincangkan dalam syllabus tu, dia, dia bagi macam tu tak detail. Jadi, saya bagi uh, detail explanation of each topic in the syllabus kan. Yeah? Jadi you can use that as a, as a guideline for you to study for your uh, test and your final exam nanti lah. Again, uh, hopefully it will help you lah. Satu yang keduanya, um, cuma satu je saya tak tak teringat semalam. Saya teringat tapi saya tak check eh, bila tarikh kita habis game tu, Bursa Marketplace game dan saya juga uh, tak uh, tak tulis tarikh bila assignment untuk Bursa Marketplace game tu due. Eh. Jadi yang itu besar tu percentage dia tu 20%. Jadi kalau test uh, 10 15 15 jadi 40 kan. Uh, 10 campur 15 campur 15. Test 1 10, test 2 15, test 3 15. So that altogether 40% dan kemudiannya kita ada uh, bursa marketplace punya assignment tu uh, 20%, ya. Yeah? Jadi sebenarnya saya tak saya tak terfikir lagi. Saya belum berfikir. Bukan saya belum berfikir lagi. Uh, the, the, the format of your uh, bursa marketplace punya uh, report tu, ya. Yeah? Uh, sebabnya kita tak tahu kan. Uh, sebab this semester runs until end of January. Kita tak tahu uh, sehingga 31 Disember nanti. Adakah kita akan masuk balik ke kelas fizikal ataupun kita still uh, buat online ini sampai habis semester. So that is the reason why saya tak tahu lagi format macam mana saya nak buat sebab kalau melibatkan kelas fizikal I will I will ask the students to uh, to send the the physical report to me lah. Eh macam biasa-biasa dulu-dulu student kena buat report dan uh, then uh, print and then bind dan submit lah pada saya dan saya mark based on Report tu, tapi semester lepas uh, tak boleh buat macam tu because of students tak datang ke kuliah dan uh, kita saya tak jumpa lah student kan. So apa yang saya buat adalah uh, students have to make a, a video presentation for bursa marketplace. Tak lama lah, seorang lima menit tu. Uh, jadi your, your grade will be, uh, you will your assignment will be graded based on the on the uh, video presentation tu lah. Ha, yang tu jadi tak ada melibatkan kertas kan dan sebagainya ha, kalau you nak kalau saya saya uh, nak nak insist juga pelajar hantar dalam bentuk bertulis saya kena print pula kan berapa rim kertas saya kena pakai berapa pula dakwat semua tu semua UITR tak tanggung kena beli sendiri jadi you'll uh, be, be an extra burden to me kalau saya nak mark ikut uh, apa ni aa uh, on based on soft copy pun susah juga ya sebabnya banyak kan. Jadi nanti kita akan tengok yang tu assignment tu bila. Okay. Uh, yang tu panjang dah cerita. Kemudiannya ah uh, dah ada dah pelajar yang uh, private message saya, DM saya, direct message saya uh, tentang uh, berapa soalan test, uh, ma macam mana untuk soalan apa semua tu, uh, saya boleh hanya bagi, saya hanya boleh bagi tahu as of for test. Test kita akan uh, Buat dalam bentuk multiple choice and true-false saja Dan usually test mengambil masa one hour lah. Eh, one hour. Uh, tapi satu kan. Uh, bila you, you buat multiple choice test and then this is a, a, this is an open book test lah basically. Sebab you duduk di rumah. How do I know where. Memang definitely student akan tengok formula dan sebagai buku dia boleh buka nota, buka textbook dan sebagainya kan. Jadi uh, test will be uh, based um, uh, partly on speed lah kelajuan awak eh. sebab kalau open test book ni saya boleh aja buat soalan yang payah yang berlapis-lapis tapi nanya kat student lah kan uh, satu lagi adalah based on speed masalah so, satu je uh, kalau based on speed on ni you kena jawab ada mungkin satu satu soalan mungkin dalam masa satu minit setengah ke macam tu kan ataupun ialah satu soalan satu minit setengah macam tu the problem is some students yang yang dan saya akan ada form limiter kan uh, saya guna google form dan di mana lepas after one hour kita stop, kita tutup dah kan dan pelajar tak boleh nak hantar. So ada masalah timbul macam semester lepas di mana some students who, who do not have a very a very good internet uh, connection dia tak boleh hantar, tak boleh submit. that is another problem lah yang saya hadapi based on semester lepas. Student nak hantar nak submit tak boleh kerana dia kata masa tu dia internet speed dia apa, -apa lah kalau kita nak percaya atau tak percaya pada pelajar tu, so kita based on trust sajalah kan kita tak tahu kan apa yang berlaku di tempat dia jadi kalau kita kalau kita kata ah student ni menipu dan sebagainya itu telah berburuk sangka pula kan jadi saya ni suka berbaik sangka aja ya jadi masalah masalah tu akan timbul lah okey panjang dah mukadimah ni tetapi Dan saya bercadang before we before we before we before, we, before you do the the, the real test yang saya cadang untuk buat 7 hari bulan Disember 7 hari bulan Disember right after your, right after your midterm break uh, saya nak buat trial run dulu trial test dulu yang ni tak ada markah lah, cuma nak tengok how uh, students amananya in terms of student boleh boleh jawab boleh tengok boleh hantar dalam on time dan sebagainya yang itu takkan ada markah cuma this is a trial run uh, nak tengok uh, macam mana mas, ada masalah ke tidak dengan you jawab dalam online tu eh itu saya akan buat mungkin pada minggu awak cuti tu lah eh? minggu uh, 6 hari awak cuti tu ok uh, dah itu dah cerita dia panjang dan hari ni saya nak sambung kepada share valuation eh? hari, hari tu uh, sebab buat lecture dekat dekat duduk kursi macam tu rendah kan tak selesa lah eh? uh, tak selesa lepas tu saya pun uh, duduk kursi macam tu tak sedap jadi hari ni kita akan berbalik-balik tempat saya tempat kita ni ya jadi macam saya kata saya tunjuklah rumah saya ni dah jadi workstation dah ah uh, ni sini tempat anak saya kerja uh, sini tempat saya mengajar kan uh, jadi dah macam studio studio TV dah kan macam-macam benda okey uh, dalam share evaluation ni sebenarnya kan uh, saya dah uh, dan saya lupa nak bagi tahu uh, you must get your Uh, your financial calculator prepared eh? kita nak guna financial calculator hari ni dan juga um, yang handout yang saya bagi hari tu on share valuation eh? Uh, jadi yang tu kena tengok lah kena, uh, kena ada eh? be prepared ok um, kalau saya perhatikan topik share valuation sini eh? Uh, di, uh, dalam buku yang terbaru ni this is the latest apa Uh, edition of the textbook, kan, berbanding dengan dulu. Dia ada buat sedikit perubahan lah. Kalau dulu saya cerita, bila saya ngajar topik share valuation, saya bagi tahu pelajar ada empat uh, four valuation techniques, kan. Lah. Uh, ada empat four valuation techniques. Ni dulu, eh, yang saya, saya cakap ni. Kalau dulu macam ni lah. Dia ada empat. Four. Yang pertama, dia panggil, saya gunakan istilah present value ataupun basic valuation. Present Value ataupun Basic Valuation, kemudian kita ada Constant Growth, Constant Growth, okay, kemudian kita ada uh, Valuation with Temporary Supernormal Growth. Valuation with temporary. And it is. A Dan yang keempatnya adalah uh, PE ratio. Ini nah, dulu macam ni. Uh, dulu uh, susunan dia adalah beginilah. Bila kita sebut tentang share valuation, tapi uh, bila saya tengok uh, saya tengok dalam yang terkini itu, kan okay, dia dah rename tu. Dia dah nama dia satu yang ini dia dah tak aja dia tak ada dalam buku pun yang ni present value dia dah buang so saya pun decide untuk skip lah present value dia tak ada dah cuma constant growth saja constant growth macam biasa macam yang dulu juga macam macam textbook yang dulu-dulu ada constant growth okey yang ini ada yang ini ada tapi dia dah rename dia dah namakan lain so sebab tu kalau kalau saya kena bagi tahu juga benda ni kerana manalah tahu kalau-kalau you ialah pelajar-pelajar sekarang ni belajar bukan setakat relying on the textbook yang saya prepare nota yang saya prepare some, uh, mungkin some of you use your own initiative to google eh uh, google ke uh, cari sumber-sumber uh, maklumat daripada internet dan sebagainya kan jadi mungkin you jumpa valuation with temporary supernormal growth sekarang dia dah tak panggil istilah ni sekarang ini, dia dah gunakan istilah lain. Eh. Valuation with Temporary Supernormal Growth ni, dia dah guna istilah uh, dalam textbook, dia gunakan istilah yang saya bagi hari itu. Dia panggil, apa nama ni? Uh, two-stage model ke apa? Uh, dia panggil... Multi-stage or two-stage. Okay, jadi, sini ni, sekarang dia dah tak guna istilah ni. Valuation with temporary supernormal growth ni dia dah tak guna istilah ni dalam buku ni. Jadi awak kalau awak cari dalam buku ni, kalau those of you yang ada textbook, you pun tengok. Buku ni tak ada valuation with temporary supernormal growth. Dia gantikan dengan istilah lain iaitu dia panggil uh, two-stage model. Eh, ataupun multi-stage or two-stage model. Uh, dia uh, multi-stage atau two stage model. Okay, multi stage or two stage model. Nah, jadi valuation with temporary supernormal growth benda sama, -sama saja. Cuma sekarang ni they, they use the term uh, two stage model. Nah, yeah? eh? okay. Uh, dari segi cara kaedah pengiraan apa semua tu serupa. Nama dia ubah. Uh, kalau American dia tak guna istilah multi, dia guna istilah multi. Okay. Uh, kan? kalau macam semi final kita sebut semi final ya eh? uh, jadi ke, kalau american dia sebut semi final semi final when i was first started teaching di uh, masa tu ITM lah tahun 1990 Awak lama awak tak lahir lagi eh? awak lahir tahun 2000 eh uh, saya start mengajar dan saya oleh kerana saya belajar pun dulu saya belajar di Amerika dia gunakan istilah se, se, apa kita panggil semi annual compounding annual compounding semi annual Amerika dia panggil semi annual kan semi annual ya saya pun ajar saya sebut semi annual and then ada budak-budak pelajar yang uh, bila saya tulis di whiteboard masa tu bukan whiteboard lah di di papai, papai hitam uh, bunyi nak muntah eh, eh, macam American lah sangat kan uh, uh, jadi saya pun kata, apa salah aku? Sebab semalam lama ni kita memang sebut semua annual. Rupanya di Malaysia ni orang sebut semi annual. Ha, barulah saya faham. Kan? Jadi budak tu, kalau sekarang ni dia ada pun masa tu, saya ingat sekarang ni dah umur 40-an lah kot pelajar tu. Dan pelajar tu saya, saya ingat tak berjaya lah sebab dia uh, dia memperli lecturer dia Nganyi orang, orang Kelantan kata nganyi Jadi saya nak tahu sangat apa jadi pada pelajar yang Buat-buat uh, nak muntah kat saya tu kan? Saya ingat dia tak berjaya lah dalam hidup Sebab dia mem uh, Apparently cikgu dia. <laughs> Okey. Ada apa-apa soalan? Okey. Ada apa-apa soalan tentang pelajar yang yang itu? Lama dah saya tak jumpa. Nama dia pun saya ingat. Nama budak tu Zaidi. Zaidi. Dia memang suka dia nakal sikit lah. Tapi biasanya budak-budak nakal ni dia pandai. Kan? Zaidi lah saya tak saya nama dia. Okey, ada apa-apa soalan tentang Zaidi? Tak ada eh? Okey, kalau tak ada uh, sekarang ni kita pergi kepada terus kepada yang kedua lah. Ya, oleh kerana saya skip uh, saya skip on uh, present value method tu. Saya akan terus pergi kepada constant growth. Okey, um, untuk you masa kalau you tengok video saya dalam live yang lepas, saya dah tulis kan uh, apa ni constant growth tu. In fact, saya pun tengok dalam buku ni pun sebenarnya patutnya ada constant growth model tapi saya tak scan ya saya tak scan constant growth model ni. Ah uh, saya scan dan hantar kat you lah tapi ah uh, biarlah kita uh, benda ni saya tulis saja balik formula ni. Okey. Kita pergi terus kepada constant growth eh. Uh. Ni dalam live yang saya yang lepas ada dah uh, benda ni ada dah formula ni sebenarnya tapi saya rewrite balik lah saya tulis balik semula untuk kita sambung Okay, untuk kalau constant growth model the formula is PO is equal to D1 over K minus G yeah. PO uh, PO is equal to D1 over K minus G dah kahwin ke? Eh, dah umur 40-an takkan tak kahwin, kan? Saya tak tahu, tak tahu, tak tahu cerita. Uh, dia pun sebab pelajar-pelajar saya yang saya mula-mula ngajar dulu, some of them uh, became my Facebook friends dan they are in dia 40s lah, 40-an. Lebih kurang masa 40-an lah sekarang ni. Ramai juga yang add saya dalam Facebook. Ya, so, okay, saya tahulah pelajar-pelajar saya dah umur 40-an. Yang awal-awal dulu. Okey. PO is D1 over K minus G. Dan D1 is can also be rewritten as DO1 plus G over K minus G. Okay. Uh, PO is D1 over K minus G is equal to DO1 plus G over K minus G. Okay. Uh, saya tulis dulu and then saya akan explain eh, uh, benda ni. What is PO? PO is equal to the intrinsic value of the stock. perkataan stock and share ni sama lah actually uh, macam kereta motokar lah serupa je. Jadi sometimes saya guna istilah share. Sometimes saya guna istilah stock. So sama je. So the intrinsic value of the share or the stock. D1 is D1 ni D1 is equal to dividend in year 1 okay Uh, K is the required rate of return. Kalau tak nampak tak apa, kejap lagi kan saya beralih ni, nampak lah. The required rate of return. Dan G is dividend growth rate. Dividend growth rate rate ataupun kadar pertumbuhan dividend. So this is the formula dan I believe uh, those of you who did your your diploma uh, dulu dia dah they dah biasalah dengan formula ni kan. PO is equal to D1 over K minus G is equal to DO 1 plus G over K minus G in which PO is the intrinsic value of the share or the intrinsic value of the stock. Uh, K is the required rate of return. Yeah? Okay. Uh, the required rate of return, dia, kadang-kadang kita tulis gunakan simbol K. Kadang-kadang kita gunakan simbol I. Yeah? Uh, jadi, uh, that is the required rate of return. Okay. Uh, it's, uh, untuk formula ni, kita guna K. is the required rate of return. Tapi kalau dalam formula lain, the required rate of return, kita gunakan I. Simbol dia lah, I sama aja kan tapi kenapa k kenapa i yang itu tak payah tanyalah memang dia dah macam tu dah so secara konvensionalnya begitu kita tak payah tanya sebab macam cuba juga macam kita kata kenapa uh, traffic light kalau merah berhenti hijau jalan kuning bersedia kan memang macam tu dah seluruh dunia pakai sistemnya tu kan okey g is the dividends growth rate kadar pertumbuhan dividen okey kadar pertumbuhan dividen Okey. Uh, satu saya nak cerita. Uh, in most in most cases, uh, yang tu biarlah saya akan bagi tahu kemudian. Tapi sekarang ni saya nak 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 cerita pada you perbezaan di antara D1 and D0. Uh, sebab kalau bila you jawab soalan periksa, uh, you you will be given information on dividend kan. Jadi You have to identify whether that dividend given in the question exam, question paper, uh, given in the question, is DO ataupun D1. Sebab, kalau sekiranya dividend itu dah dalam bentuk D1, awak tak perlu lagi darabkan dengan 1 plus G. Yeah? You don't have to multiply it with 1 plus G. On the other hand, if the, the dividend given to you is in the form of DO, then you have to multiply with 1 plus G. So the question is how do you know how do i know you say how do i know whether the dividend given to you uh, in the exam or in the question in the question is DO or D1 nah, so saya bagi tahu you cara you nak kenal dia yeah? ya yeah? perbezaan antara DO <tongan> dan D1 eh Okay. that okay. D O versus D one. Uh, D O versus D one. Okay. DO adalah the Dividend that was paid, that has been paid. or is being paid. Nanti saya akan, I akan I will, I, will, I will explain to you later lah. The dividend that has been paid or is being paid. D1 ialah, adalah the dividend dividend that will be paid. Okay. DO is the dividend that has been paid atau cakap dalam bahasa Melayunya DO adalah dividen yang telah dibayar atau sedang dibayar. Uh, dividen yang telah dibayar atau sedang dibayar dan D1 adalah dividen yang akan dibayar. Yeah? Okay, how do how do you know? Okay, bahasa Inggeris ni uh, senang uh, sebabnya dia ada prinsip of past tense, present tense, uh, future tense kan? Uh, jadi uh, Semalam saya subscribe adalah Astro First, Mak Ayat eh? Mak tu. Jadi ada lecturer, cikgu dia ngajar bahasa Inggeris, uh, dia kata past tense, present tense kan. Jadi Mak Ayat kata past tu maknanya dewan ulama past pula. Ha, sebenarnya past tense eh. Uh, jadi bayar RM15, habis RM15 nak tengok sangat Mak Ayat Tote tu, tak adalah sedap sangat pun kan, bazi aje. Tapi uh, out of curiosity kan, kita nak tahu sebab uh, movie tu dah collect uh, record breaking lah 6.4 million hari tu hari semalam lagi tambah lagi sebab dapat duit saya RM15 lagi kan orang lain lagi uh, jadi mungkin boleh cecah sampai uh, sampai mungkin 7 juta 8 juta lah collection dengan modal 400 ribu kan jadi uh, that uh, that guy siapa nama tu is really making a lot of money lah uh, then yeah. ok uh, jadi balik pada kisah kita Uh, kita tengok dalam bahasa Inggeris ni, dia ada ayat yang past tense, present tense, future tense, kan? Jadi, kalau you tengok past, uh, maknanya kalau kalau kita tengok ayat tu. Kalau macam dia kata, last year the company paid a dividend of apa-apa. Last year the company paid. Dah lepas, kan? Ha, dah lepas, that is DO lah. Ha, itu adalah DO. Ataupun dia kata, the most recent dividend was dividen yang terakhir ataupun yang paling terkini adalah ha, itu pun DO. So kalau DO, you kena multiply what, dengan 1 plus G untuk menjadikan dia sebagai D1. Okey. Ha, uh, ha, gitu eh. Jadi kita kena tengok uh, sentence structure tu kalau ayat itu berbentuk berbentuk past tense then uh, that is DO. What about uh, kalau berbentuk present tense? Present tense sekarang, eh? present tense seperti contohnya dia kata uh, the company is paying a dividend of 10%. the company is paying a dividend of uh, syarikat itu membayar dividen maka is paying tu maknanya sedang membayar maka that is also uh, present tense kan uh, jadi present tense sedang tu adalah masuk dalam do yeah. uh, dalam do uh, dalam kebanyakan kes, nanti bila kita buat soalan pasir, year uh, you akan jumpalah uh, macam-macamlah uh, nature of soalan dia tanya tu Kadang-kadang dalam soalan dia tak ada kalau if you are lucky oh uh, saya terangkan ni dulu. Kalau future tense ni, kalau contohnya dia kata the, the company is expected to pay dividend of syarikat dijangka membayar dividen so that would be D1. Kan? Ataupun next year the company will pay dividend of. Ha, next year kan? Tahun depan. Ha, jadi that would be D1. Ha, jadi senanglah kita bezakan DO and D1. O ni sebenarnya kita sebut DO tetapi actually that is the zero zero in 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 uh, time value of money concept zero is sekarang one is one year from now two is two years from now and so on etc ya yeah? ha, jadi oh, tapi orang putih dia zero ni kan panjang sikit nak nyebut. jadi dia sebut do dia. mudah do kan yeah? ha do ha, macam kita kata tidak mahu tidak mahu kan payah lambat nak sebut kan jadi tak Toxi, tose ha jadi cepat Ha, super juga. D1, DO is actually D0. itu ha, kena tahulah. And, jangan awak ingat O tu merujuk pada huruf O. Dia adalah that is zero. This is one. Okey. Kadang-kadang, uh, dalam banyak kes, dividen tu diberi secara secara jelas, secara nyata. So, that would be no problem lah. You masukkan saja sama ada DO or D1. Tetapi, ada juga berlaku di mana uh, dia bagi di, uh, maklumat on dividen itu dalam bentuk Uh, dalam bentuk tersembunyi itu. Ha, contohnya macam ni. Uh, uh, nanti ya. Uh, dia bagi kita maklumat on dividend payout ratio. Ha, contohnya, okay, dividend payout ratio. Dan dia kata the dividend payout ratio of the company is scan scan scan. Okay. Ha, jadi kalau dia beri kita maklumat dalam bentuk dividend payout ratio (DPR). Kalau dia bagi kita maklumat dalam bentuk dividend payout ratio, kita kena, we have to solve for dividend lah. Punya formula kan? Jadi, dividend payout ratio, formula dia adalah dividend per share over earnings per share. Okay. So, this is a formula for dividend payout ratio. Kadang-kadang dia bagi kita maklumat on dividend payout ratio and then dia bagi kita maklumat on earnings per share. Jadi, kalau dia ada, dia bagi kita dividend payout ratio and dividend uh, earnings per share juga diberitahu maka kita boleh boleh calculate dengan mudah iaitu DPS ataupun dividend per share adalah bersamaan dengan dividend payout ratio multiplied by earnings per share kan uh, kalau gini jadi kalau you cari formula dividend per share ni dalam bentuk dividend per share is dividend payout ratio darab earnings per share multiplied by earnings per share so Dividen yang you perolehi dengan kaedah begini, that is D0. So keep in mind, kalau kita cari dividen melalui formula dividend payout ratio yang dia bagi kepada kita, so that would be uh, dividen yang kita perolehi, that is that would be D0. Okay. Uh, so ini adalah constant growth model. Okay, saya bagi contoh, kan? Um, uh, oh, before that, okay, Yelah, saya bagi contoh. Bagaimana nanti dalam, dalam bila kita discuss soalan-soalan pasir, banyak sebenarnya contoh-contoh on uh, constant growth model ni. Banyak. Ni kalau siapa yang ada buku, yeah, those of you who have the textbook with you, Ataupun kalau tidak pun sekarang sekejap habis lepas kelas ni kan saya akan scan lah. Uh, silap saya tak scan malam uh, share dengan you tak apa saya scan saya tulis je dulu nanti sekejap lagi saya akan scan dan saya akan share dengan dengan pelajar lah tapi siapa yang ada buku you boleh turn to uh, page 258 eh of your textbook page 258 uh, page 258 258 of your textbook di mana dia kata uh, a company is expected to pay a dividend of 150 next year. Ah dia kata on the the company is expected to pay. Yeah, expected to pay. saya lupa nak bagi tahu satu perkara ya. Yeah. Kalau kita guna formula ni PO is D1 over K minus G. kita hanya boleh gunakan formula ataupun model ini adalah atas andaian bahawa dividend will grow at a constant rate forever. Ah dividend akan berkembang pada kadar yang tetap sampai bila-bila. Ya. Ya, apa, abah tak nampak tu? Takut apa tak masuk. Ah ha, okey. dividen akan berkembang pada kadar yang tetap sampai bila-bila. that is that, sebab tu nama dia pun constant growth model. Model atas andaian bahawa dividen akan berkembang pada kadar yang tetap sampai bila-bila. Awak kata realistik ke andaian ni? Ialah kalau nak kira realistik dalam real life ni mungkinlah tak realistik tapi this is the best that Uh, people can come up untuk mendapatkan estimate of PO, eh? uh, estimate of intrinsic value. Sebab, ialah, uh, apa juga bentuk model, economic model, finance model, apa semua, actually, mereka cuba menerangkan masalah sebenar di luar sana yang begitu kompleks dalam bentuk yang mudah, penyelesaian yang mudah. Of course, nak translatekan masalah di luar yang begitu kompleks, you belajar ekonomi contohnya, you belajar uh, the relationship between unemployment and, apa benda, relationship between Uh, uh, apa ni inflation dengan unemployment and, and so on etc macam-macam yang belajar dalam, dalam ekonomi itu semua mesti dia ada buat certain assumptions kan atas andaian sebab apa sebab dalam dunia sebenar banyak sangat benda yang yang apa yang yang uh, variables yang saling bertindak jadi kalau kita tidak buat andaian-andaian tertentu maka models kita tu tak tak workable lah tak boleh buat sama juga dalam finance kalau kita kata Logik ke anda yang kita bahawa dividen akan berkembang pada kadar yang tetap sampai bila-bila? Logik tak logik pun inilah yang terbaik manusia pernah manusia boleh buat kan? Okey, ha, itu cerita dia. Jadi dia kata a company is expected to pay a dividend of 150 next year. Ayuh ha, baca situ, you tahu. Expected to pay. So that would be D1. D1 is equal to 150. Okey. Dividend is equal to 150. The dividend should grow at 4% per year in perpetuity. G is equal to 4% per year in perpetuity. Perpetuity means sampai bila-bila lah, -bila. sampai bila-bila. Ha, itu in perpetuity, perpetual. Dividend akan berkembang pada kadar 4% setahun sampai bila-bila. Okay, uh, sampai bila-bila. Lepas itu dia kata lagi, uh, the cost of equity is 14%. Ah, ha, jadi ini adalah your K ataupun your I. Eh? 14%. Ya? Ha, 14 ni saya kalau sebut 14, dah teringat lagu apa? Ha, kumpulan Nasyid kan benda kan? Kumpulan 14. Jika denganmu salah, ku tak mahu yang benar. Jika denganmu rebah, biarlah ku tercalar. Ha, antara anggota 14 adalah Izu Islam yang Uh, telah keluar daripada 14. Merajuk, bergaduh macam mananya. Jadi, izu Islam keluar. Uh, jadi, itu kumpulan nasyid 14 eh, dulu. Okay, jadi, 14% is the required rate of return. Okay. Uh, what is the stock's worth? What is the stock's worth? Maknanya, dia suruh cari PO lah. Yang ni sangat-sangat senang lah kan? Sebab maklumat yang you perlukan semua ada. Jadi, you boleh masukkan saja dalam maklumat ini. Uh, maklumat ini dengan mudah. PO is D1. 150. Over k, k is 14%, 14% tulis sebagai 0.14. Eh? Nah, jangan tulis 14, uh, 0.14. 14%, 14 tulis sebagai 0.14 minus g of 0.04. Okay, so yang ni senang, uh, 150 over 0.10, Kan? Okay. bagi dengan you akan dapat 15 dollar. So you will get PO is 15 ringgit ataupun 15 15 dollars. 15 dollar. Okay. So that would be the intrinsic value of the share using the uh, constant growth model. Okay. Sekarang ni uh, bila kita dapat the intrinsic value of the share, what do we do? We compare it against the market price. Ya, yeah. uh, ini compare against its market price. Let's say for example, ini uh, let's say for example kita ni bagi ada-ada kat dalam buku tu pun tak ada. Let's say PM ataupun market price of the share is equal to $18. Okay, PO is $15, PM is $18. Would you buy the share or you will not buy the share? Adakah dengan intrinsic value is $15, Uh, market price is 18. Adakah awak akan beli saham itu? Ataupun recommend untuk beli? Uh, ni kita tengok. PM is greater than PO kan? PM is greater than PO. PM is 18. PO is 15. Uh, maka saham ini adalah overvalued. So saham ini adalah overvalued. Overvalued. So... When the share is overvalued, you don't buy. Uh, kalau saham itu adalah overvalued, maka you tak beli kerana saham itu uh, is overvalued. Sebab ingat eh, kalau overvalued maknanya market, par market price is higher than the intrinsic value. Kita percaya, sooner or later, harga saham akan bergerak ke arah intrinsic value dia. Jadi... Satu hari nanti dia panggil when the market rationalizes, bila market menjadi rational, harga saham tu akan menuju ke arah nilai intrinsik dia. Dalam kes ini nilai intrinsik is 15, harga dia 18, dia akan turunlah. Daripada 18 dia akan menuju ke 15. Jadi kalau awak beli pada harga 18, dia turun menjadi 15, uh, you akan rugi uh, 3 ringgit kan? you don't buy because the share is over value. Kalau terbalik pula, kalau intrinsic value is higher than the market price or market price is lower than the intrinsic value, bila dia bergerak, dia akan bergerak ke atas lah. Market price akan naik ke arah intrinsic value. Nah, sebab tu kalau saham yang undervalued, di mana market price is lower than the intrinsic value, kita beli. Kerana we believe that sooner or later, market price akan bergerak ke arah nilai, nilai intrinsic. Jadi, you akan untung lah bila dia naik. Okay. Uh, itu dia punya cerita dia on Share valuation. Okay. Uh, seterusnya, kita nak pergi, uh, ini dah cerita dia on constant growth. Habis dah, dah yang pertama. Sekarang ni kita nak pergi kepada two stage model pula. Okay, two stage model. Yang ini, you kena tengok dalam exhibit, mula-mula sekali, you kena tengok exhibit uh, 8.4 yang saya dah, saya dah, uh, dah send pada you. Uh, dia punya muka surat, uh, muka surat 261 tu eh. Ah muka surat 261. Semua tengok eh, semua orang tengok muka surat 261. Ah uh, exhibit 8.4. Saya pun malas nak angkat buku teks ni berat. So, saya hanya bawa apa yang saya dah scan kan tu. Uh, this is the one eh. Uh, yang saya dah hantar dalam dalam WhatsApp. Kan? Okay, uh, this is the one yang saya dah hantar dalam WhatsApp. Yeah? So, masing-masing semua tengok uh, benda ni. Okay? Dan kita baca sama-sama. Okay. The two stage DDM. DDM stand for Dividend Discount Model eh. Uh, dividend Discount Model. Using the constant growth DDM for the terminal value. Okay. Kenapa... Uh, dia dah ada dah jawapan kat sini kan? Uh, dalam answer scheme uh, ni... Dalam buku ni dah ada jawapan dia. Tapi saya juga masih juga uh, scan jawapan yang saya uh, saya tulis tangan ni. Yeah? Yang ni pun juga hari tu saya dah scan dan saya dah send uh, through WhatsApp group kan? Kerana bagi sayalah, eh, saya lah... Bagi saya... Uh, saya lebih mudah uh, tunjuk cara saya buat ni sama aja jawapan dia sama cumanya ah uh, saya rasa mudah cara saya buat ni tetapi kalau you boleh faham cara dia pun super aja eh uh, sebab uh, cara saya saya rasa saya jawapan super tapi saya akan tunjukkan you lah macam mana okey kita baca dulu soalan tu here uh, we examine CISCO Cisco ke Cisco ke Cisco, Cisco kot. Uh, we examine Cisco system in 2000, in 2000 eh? Uh, tahun 2000. The height of the technology, technology bubble. Nah, kalau ni teknologi bubble ni, satu buku orang putih ni yang, yang bagusnya, buku bahasa Inggeris ni adalah contoh-contoh yang dia bagi adalah based on real life lah. Real life. Bukan dia ada-adakan. Memang contoh ni adalah contoh yang sebenar. Tapi of course lah, uh, since this book is written by Americans, maka contoh-contohnya banyak uh, bias uh, kepada contoh-contoh di Amerika sana lah ya. Jadi teknologi bubble ni panjang berat cerita kalau saya nak cerita tapi benda-benda gini uh, you kena belajar di luar lah daripada kelas kita ni. Kalau tidak nanti tak habis saya ngajar kan uh, teknologi bubble ni. Tapi orang kata cerita lah cik 2 minit seminit. Uh, okay. uh, teknologi bubble ni cerita dia macam ni pada tahun 2000 that was 20 years ago lah kan. Sekarang 2020. Uh, Masa tu mula baru start uh, Microsoft baru ada kan dan sebagainya masa 20 tahun yang lepas kan. Jadi uh, banyak orang yang beli saham-saham uh, berasaskan teknologi, berasaskan, berasaskan internet. Uh, internet barulah di masa tu. Saya, pendedahan saya kepada internet ni sebenarnya saya ingat lagi when I was in ITN Dungun. ITN Dungun lah masa tu belum universiti lagi. Di mana pengenalan uh, that was in 1995 tau first time kita guna internet dan kita nak download kat movie-movie semua gambar-gambar video tak ada nak download satu gambar masa tu gambar Tom Cruise lah Tom Cruise yang Mission Impossible tu kan masa tu kira hebat lah Tom Cruise ni nak download gambar saja Tom Cruise saya ingat setengah jam ada keluar sikit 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 you have to wait for half an hour untuk keluar sekeping gambar Tom Cruise okey ah uh, boleh sempat lagi mandi sempat gosok gigi sempat apa-apa benda sempat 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 apa ni uh, solat duha balik tengok dekat komputer barulah keluar gambar tongkrong. Nah, jadi dulu kan slow. Tapi nak cerita ke teknologi bubble ni adalah tapi masa tu dia orang punya hype, dia punya cerita dia, okey belilah saham-saham uh, berasaskan teknologi sebab ini adalah benda yang masa depan eh. Ini berlaku 20 tahun lepas lah jadi, orang pun beli saham-saham-saham-saham yang, saham, lah, yang berasaskan teknologi. Betul. Microsoft, macam-macam lah berasaskan teknologi. Syarikat-syarikat berasaskan. Sehingga, harga saham-saham yang berasaskan teknologi itu tak reflect its intrinsic value. Ha, intri -ha, saya dah delete. Eh. Dia menjadi terlampau tinggi. Terlampau tinggi. The, the, the stocks have become overvalued. Tapi, orang keep on buying. Sebab apa? Sebabnya, orang duk kata ni, penganalisa-penganalisa kata, belilah, belilah, belilah. Sehingga, itu bubble kan, dia tahu bubble kan, macam gelembung kan, gelembung kan, macam kita belon ataupun yang dulu dulu orang selalu gelembung macam apa budak-budak main air sabun kan, buih sabun tu apa? Tio and then tengok dekat benda kan. Okey, bubble gelembung. Tapi bila dia menjadi terlampau tinggi, terlampau tinggi, terlampau tinggi And then some, someone realise lah. Dia kata, eh, ini dah terlampau tinggi. Mungkin penganalisa pasaran apa. Ini dah meluhi intrinsic value. The, the share is overvalued. Grossly overvalued. So, tak boleh, dia kata ni, tak betul ni dan akhirnya, dia buat recommendation untuk jual, dan akhirnya, orang yang beli pada harga tinggi, mereka rugi, ya? ha, kan itu dipanggil teknologi bubble, bubble, the bubble burst ha, apa ni gelembung tu, pecah, dan pecah harga saham yang tinggi tu, menjadi uh, rendah lah jadi, kempis balik ya? kempis balik, mana? haa, aku apa? haa, ok jadi kempis balik, ha, itu teknologi ha, sebenarnya, saya tak boleh terangkan pun sebab tu saya ni ngajar lambat. Sebabnya benda-benda uh, gitu saya terangkan kepada awak semua supaya awak tahu. Tapi macam saya katalah, saya tak boleh nak swap everything kepada you all semua kerana nanti saya ngajar jadi lambat kan. Tak sempat habis syllabus. Kan? Kalau dulu semester lepas tak apa, tak habis syllabus pun sebabnya tak ada final exam. Test saya buat soalan. Jadi saya tahu apa yang saya ajar, apa yang saya tak ajar. Jadi, yang saya ajar lah. Saya tanya, yang saya tak ajar, saya tak tanya. Tapi, semester ni ada final exam yang kita tak tahu dalam bentuk macam mana, kan? Ha, jadi, saya kena habiskan syllabus juga by hook or by crook. Okay. Assume that CS... Uh, baca, uh, kita sambung terus. Assume that CSCO had a 53 cent dividend in 2000. Okay. Dia bayar 53 sen dividend pada tahun 2000. Okay. Okay. Uh, jadi eh, lepas tu adalah dalam bracket tak kena salah dia punya cerita tu. Imagine that you thought that CSCO would be uh, CSCO would grow their dividends per share at 20% per year for 5 years. And that then then growth would subside to 5% and that would be in their long term growth rate. We could build a two stage model. We could build a two stage model that would capture both the high growth and the constant growth the cost of equity is 12%. Okey. Um, kalau you tengok nama model ini pun adalah two stage model, eh. Uh, two stage model ataupun multi stage model. Kalau two stage, two stage model, maksudnya adalah ada dua G lah. Ada G1 dan G2. Maknanya ada dua growth, ada ada dua uh, uh, growth rate, eh. Ada dua growth rate. Macam tadi constant growth kan satu je kan. Uh, tapi ni ada dua. Kalau multi stage pula yang ni two stage ada dua growth. Rate. Mal kalau multi stage dia ada lebih daripada dua, tiga. Tiga uh, growth. Jadi G1, G2, G3. Ha, kan. Macam buku yang dulu-dulu dia ada sampai four four growth. G1, G2, G3, G4. Ha, jadi bila lagi banyak growth, lagi kompleks lah pengiraan dia. Sebab tu saya rasa buku ni dia decide dia nak buang yang banyak growth tu. Ha, dia hanya buat kalau buku lepas ada, buku sampai 4G. G1, G2, G3, G4. Yang edisi yang terkini ni dia hanya letak setakat 2G saja. Jadi senang lah, senang lagi daripada yang dulu. Tapi saya kena sebut juga ni sebab nanti bila kita discuss soalan-soalan pasir, soalan-soalan uh, -soalan pasir, dia ada juga yang sampai 3G. Jadi multiple growth tu. Uh, jadi saya cerita jugalah. Okey, itu satu ciri eh. Dia ada lebih daripada satu lebih daripada satu G. Lebih daripada satu G. Macam tadi constant growth ada satu G saja. Yang ni dia ada lebih daripada satu G. That is one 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 apa ni? Uh, one characteristic of two stage model ni. Yang kedua adalah growth yang terakhir mestilah constant sampai bila-bila. Ah -bila. ha, lagi satu. Maknanya satu dia punya characteristics dia adalah yang pertama, the characteristic dia adalah more than one growth rate more than one growth rate nah, ini kalau kita nak guna multi stage lah yang kedua nya adalah the last growth rate is constant forever ataupun perpetually The constant grade adalah forever ataupun perpetually. Okey. Sekarang ni, macam dalam contoh ni, kita tengok ada dua kes. So, saya saya tunjuk terus kepada contoh kita ni. Eh. Okey. Sebab masa dah tak, saya ingat tak boleh habis 9.30 ni. Uh, tapi kita buat, kita uh, kena cepat sikit lah. Eh. Uh, mungkin akan mengambil masa additional 10 minutes lah. Jadi 9.40 gitu. Uh, tapi ialah sekali-sekala kita lari juga dia punya timing tu. Ya. Yeah. Kalau you tengok di sini, dalam kes ni, okey, bila you baca mana-mana soalan, you kena bawa keluar maklumat tu macam saya kata, you kena bawa keluar maklumat itu. Jadi kat sini ni exhibit 8.4 eh. Yang pertama adalah dia ada dua growth, G1 dan G2. Okey, dia ada dua growth, G1 and G2. Dan G1 adalah dia kata Uh, at 20% per year for 5 years. Jadi ini uh, 20% per year for 5 years. Year 1 to year 5. Yeah, year 1 and to year 5. Okay. And then growth would be would subside. Uh, kemudiannya uh, growth would subside subside mean merosotlah menurun eh? Uh, growth would subside to 5% and then, then that would be the long term growth rate. So lepas daripada tu a uh, dia G dia menjadi 5%. Ini adalah daripada year 6 onwards eh? Year 6 ke atas dia jadi uh, uh, dia jadi 5%. Okey. A uh, lepas itu dia kata the cost of equity is 12% That that would be your K ataupun I. K ataupun I adalah Uh, 12% Okey, 12% uh, itu dia punya cerita jadi sekarang ni, dia nak suruh kita cari what is the PO of this share uh, what is the PO of this share uh, di sini pentingnya kita belajar basic valuation ataupun present value yang buku ni tak sentuh kan, uh, saya kena jugalah sebut juga pasal uh, formula of present value tu ok yeah? Ha, uh, sebab buku ni dah tak sentuh tapi saya cerita juga. Okey, saya so, mula-mula kita terpaksa gunakan uh, formula untuk present value. Okey, ha, uh, kena belajar jugalah nampaknya present value tu. Di mana formula dia adalah PO is D1 D1 PVIF I adalah 12% 1 plus D2 PVIF 12% 2 plus D3 PVIF 12 peratus 3 plus D4 PVIF 12 peratus 4 plus D5 PVIF 12 peratus 5 plus SP5 PVIF 12105. Okey. Ini adalah formula untuk mencari the PO of the the share using a, value, a basic valuation or present value method yang kita tak sentuh tadi sebab saya ingat tak perlulah nak sentuh sebabnya buku ni pun tak sebut. Tetapi it looks like saya kena ajar juga. Eh. Yeah. Okey. Uh, ini dia punya formulanya. PO or the intrinsic value of the share is equal to D1 PVIF 12% 1 plus D2 PVIF 12% 2 plus D3 PVIF 12% 3 plus D4 PVIF 12% 4 plus D5 PVIF 12% 5 plus SP5 PVIF 12% 5. Okay. Jadi uh, sekarang ni apa yang you perlu buat adalah you kena carilah D1, D2, D3, D4, D5 And SP5 later on eh Of course uh, PBRF ni Is dulu-dulu uh, Masa kita belajar uh, Diploma When you did your diploma dulu Kita pakai uh, Jadual PBRF kan uh, PBRF Tapi sekarang ni uh, Dalam exam atau dalam test uh, This table of PBRF table Ya ya Keluarkan kucing ya angan nak keluar tu uh, dia, dia nak keluar tu ni ni, ni ni uh, sekarang ni dia dah tak ada dah table will not be given to you in the exam or in the test dan sebagainya cuma awak kena pakai financial calculator that I will show it to you later lah eh? uh, macam mana kita nak selesaikan masalah ni without using table uh, kita guna guna financial calculator that's why saya suruh everybody got prepared with your financial calculator for this lecture kan Okay. sekarang ni nak ceritanya D1, D2, D3, D4, D5 kita kena kira. K ataupun I kita dah beri. So, yang ni senang. SP5 nanti saya akan cerita pada you macam mana dapat SP5. Ya. SP5 ni actually a modification of constant growth sahaja. Kita modify uh, constant growth model tu, dia jadi gitu. Nanti saya akan cerita kemudian lah. Tetapi sekarang ni apa yang penting adalah saya nak cerita pada you macam mana nak dapat D1, D2, D3, D4, D5 dulu. Once kita dah dapat sini, kita selesaikan SP5 pula. Okey. Sekarang ni, you tengok di sini. Ha, ni saya malah nak tulis sebab saya nak kejar masa kan. Ha, tapi saya dah ada dah dekat dekat uh, answer scheme yang bertulis tangan ni. Yang saya bagi tulis tangan ni. Yeah. Uh, ya. awak tengok di sini. Dia start dengan DO is 53 sen. Sebab apa 53 sen? Sebab dalam buku tu kata, dia cakap, uh, dia kata pada tahun 2000 dah lepas lah kan dia kata dia bayar 53 sen dividen pada tahun 2000 nah, that would be DO jadi bila you dah tahu DO is 53 sen saya tunjuk kat sini eh saya tak tulis dah kat DO is 53 sen sini payah ini. ni nak cari D1 D1 adalah DO 1 plus G D1 adalah DO 53 sen 1 plus G. Untuk tahun 1 hingga tahun 5, dia punya G adalah 20% kan? So, kita tambah saja D1, D2, D3, D4 sampai D5 by 20%. Uh, by 20%. Jadi, kalau you tengok, D1 is 53 sen, tambahkan 1 plus G, G is 20%. So, you akan dapat D1 is 0.6360. Untuk D2, sama juga D2 adalah D1, 0.6360 yang kita dapat ke atas, darab dengan 1 plus 20%, ataupun saya ringkaskan tu 1.20, kita dapat 0.7632. Kemudian D3 adalah D2, iaitu 0.7632, darab dengan 1 plus G lagi, dan kita akan dapat 0.9158. Untuk D4, kita dapat 0.9158 darat dengan 1 plus G, darat dengan 1, 1 campur 0.2. 0.2, kita dapat 1.0980 dan D5 adalah 1.0980. Uh, 1.0990 1, 1 eh. darat dengan 20% lagi kita akan dapat 1.3188 ok Uh, saya tak tunjuk kat whiteboard sebab nak kejar masa lah. After all, benda ni dah ada dah. You boleh tengok. So, dia naik naik by 20% daripada D1 sampai D5. Bermakna sini, apabila kita dah buat benda ni semua sampai D1 sampai D5. Eh, D1 sampai D5. Kita dah selesai dah kat sini. D1, D2, D3, D4, D5. Ya. Yeah? Uh, jadi, bermakna kat sini. Kita perlu satu lagi yang kita kena tahu iaitu SP5. Once you tahu, faham lah. It's uh, very difficult. Okay, sorry lah. Ada gangguan sikit. Uh, nampak internet putus tadi. Uh, tapi sama pula. Uh, jadi, uh, saya sekarang ni, saya... Uh, okay, lupa dah tadi sebab nampak internet putus tadi kan. Saya nak ceritanya, macam mana kita nak dapat SP5. Ya, yeah, SP5 ni. Um... Uh, saya sebenarnya nak, nak nak tunjukkan awak ni tapi saya perlu juga space ni. Ha, cuma saya sekarang saya bagi tahu awal-awal sebab saya nak iris eh. Ya tak you tak apalah you boleh tengok video ni balik semula kan. Cuma saya nak nak, nak bagi tahu a uh, you tengok sini. Sini PVIF 12.5, DU5 PVIF 12.5 dan SP5 PVIF 12.5. Bermakna dia punya interest factor sama. Ah ha, ni akan saya akan bagi tahu nanti kenapa saya bagi tahu awal-awal ni sebab saya nak iris di mana d5 pvrf 12%5 sp5 pvrf 12%5 juga kan okey jadi sekarang ni kita kena selesaikan sp5 ni saja macam nak cari sebab ni d1 d2 d3 d4 dan d5 kita dah beres dah selesai macam mana kita nak cari sp5 okey dia dia bermula begini tau tadi kita kata po is D1 over K minus G. Kan? PO adalah D1 over K minus G. As I mentioned earlier, O merujuk kepada sekarang. Now eh. Zero kan? Kalau kita extend formula ni, ya. Yeah? kalau P1 setahun dari sekarang, P1 dia akan jadi D2 over K minus G. Kalau kita tambah satu kat sini, sini kita tambah satu. P1 adalah D2 over K minus G. Kalau P2, P2 adalah D3 over K minus G. Okey, you nampak tak pattern dia? Kalau tambah sini satu, sini tambah. sini. Jadi, menggunakan konsep yang sama, kalau SP5 ataupun P5, okey, P5 adalah d6 d6 over k minus g, ah ha, gitu kan. P5 adalah d6 over k minus g. Jadi sekarang ni kita nak cari sp5 ataupun p5 kita kena gunakan formula ni. Sp5 adalah d6 over k minus g. Tadi kita stop at d5 kan. D5 tadi kita dapat adalah Tadi kita dapat D5 adalah bersamaan dengan 1.3188. 1.3188. Kalau D6 adalah D5, 1 campur G. Iaitu D5 1.3188. Ah, ha, tapi kat sini, you kena perhatikan G is no longer 20%. Selepas 5 tahun, tahun yang ke-6, G sudah menjadi... Uh, 5%. Jadi kita kena darab dengan sini 1 campur 0.05. Dan you akan dapat D6 adalah bersamaan dengan a uh, uh, you akan dapat D6 adalah bersamaan dengan 1.3188 darab dengan 1.3188 darabkan dengan 1.05 you akan dapat D6 is 1.3847 eh 1.3847 1.3847 so that is would be D6 uh, kan 1.3847 jadi kalau you nak cari SP5 ataupun P5 P5 Dah dapat D6 ialah 1.3847. So, P5 adalah D6 over K minus G. Iaitu, So, P5 adalah bersamaan dengan D6 tadi 1.3847. Lah. Eh? 1.3188 multiplied by 1.05 is equal to 1.3847 1.3847 Bahagi dengan required rate of return kita adalah 12%. Ini 12% kan? Minus G sekarang ni kita kena gunakan 5%. Jadi bahagikan dengan 0.07 kat bawah ni. Kita akan dapat 1.3847 bahagi dengan 0.07. Ha, kan dia akan dapat 19.7814. 19.7814. Yang ni saya dapat. Saya tunjuk kat sini. SP5. SP5 19.78. Kenapa saya dapat 19.78 uh, sini 19.78 21. Mungkin titik perpuluhan kot. Ha, tak tahulah. Tapi maknanya 19.78.21. Okey. Ha, lebih kurang letulah lah eh. Jadi lepas itu you akan dapat P5. Bila you dah dapat P5 tugas you seterusnya adalah gunakan formula ni, gunakan formula ni untuk uh, masukkan sahaja menggunakan table pun boleh. Masukkan saja D1 PVIF 12%1, okey. D2 PVIF masukkan semua nombor dah ada kan? Masukkan saja dan you akan dapat jawapan dia adalah RM14.50 eh yeah, you akan dapat ataupun dia dapat 14 144999 gitulah RM14.50 okey masukkan sajalah uh, dalam ni okey tapi uh, saya tunjuk kat kat sini kalau you gunakan table eh yeah. you guna table you cari ajalah PVI 201 PVI 202 PVI 203 dan seterusnya cuba kat rumah dia lah eh yeah. Okey, uh, sekarang ni um, kalau saya nak tunjukkan kepada you macam mana cara nak selesaikan masalah ini gunakan financial calculator um, kita perlukan uh, probably around 10 more minutes lah. Uh, 10 more ataupun lebih kurang 10 minit lah untuk saya tunjukkan kepada you how to solve this problem using financial calculator. Because later on uh, dalam kelas nanti eh, dalam exam or dalam test nanti you will not be given any table. Jadi, nak tak nak kena guna financial calculator. Unless you ni ada photographic memory. Uh, semua table you boleh ingat kan, memory. Tengok sekali sekaligus, you boleh memori. Yang tu jarang orang lah yang dalam ada kuasa yang boleh ingat semua. Jadi nak tak nak, kita kena guna financial calculator. Tapi macam saya kata, sekarang dah 9.35 jam saya. Kalau saya nak tunjuk pada you macam mana nak guna financial calculator, akan mengambil masa 10 atau 15 minit lagi dan saya rasa you are mentally tired. So, kita akan sambung besok lah. Besok kita akan sambung ni juga 8.4 ni. Uh, exhibit 8.4 cuma macam mana selesaikan masalah ini menggunakan financial calculator. So, besok uh, uh, get ready with your financial calculator ya. Dan besok juga kita akan sambung dengan Exhibit 8.5. Tapi sebenarnya Exhibit 8.4 dan Exhibit 8.5 prinsipnya sama je. Ya? You boleh try kat rumah nanti kan. Kalau you, dah, uh, you boleh try kat rumah, study on Exhibit 8.5. Kalau you faham 8.4 ni, insyaAllah 8.5 you boleh buat. Kan? Uh, tapi kita akan buat juga lah besok dua-dua uh, ni, ya, Okey, saya ingat kita berhenti setakat ni, dan uh, saya akan jumpa balik uh, pagi besok pula lah, dengan you all semua, Eh. Assalamualaikum